Bambu, awak tak ada bayi lagi kau? Tak lagi tu, tak lagi tu, abang kau lagi tu. Hei, tak lagi mari, yang pernah. Pasu kasih ni. Tu tengok tu, dongeng tu. Lampu je. Aku tengok tu, tengok tu tu. Pasu kasih tu. Aku bayar lah. Oh, sudah. 1000 ni tu. Bayar sudah boleh tu.